1,850,160. Manakala bagi bilangan vaksin yang telah pun diberi keseluruhan adalah 2,483,496. Yang telah mendapat satu dos adalah 1,578,225. Yang telah lengkap dua dos adalah seramai 905,271. Sehingga 23 Mei, pendaftaran bagi fasa 2 Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan adalah sebanyak 3,433,739. Daripada jumlah tersebut, seramai 1,894,673 adalah daripada warga emas yang sedang menerima temu janji mereka. Jumlah keseluruhan fasa 2 yang telah divaksinasi setakat ini adalah 372,895 setakat semalam. Kita juga telah melihat kadar vaksinasi negara telah mula meningkat. Dan kadar vaksinasi negara mula mencecah 75,000 dos sehari, dengan rekod tertinggi setakat ini adalah pada semalam 24 Mei, iaitu sebanyak 95,000 dos sehari. Dan kita menjangkakan bahawa kadar ini akan meningkat untuk kita mencapai sasaran bulan Jun, iaitu 150,000 dos satu hari pada bulan Jun nanti. Setelah lebih 2 minggu dilaksanakan melalui inisiatif pelawaan pemberian vaksin AstraZeneca, kita telah memvaksinasi 133,376 individu. Daripada jumlah tersebut, ramai lebih kurang 30,000 daripada mereka yang mendaftar dalam senarai menunggu telah dipanggil dan akan dipanggil sehingga 6 Jun nanti setelah terdapat kekosongan pada penghujung setiap hari. PPV AZ IDCC Shah Alam telah mula beroperasi dengan kapasiti vaksinasi 3,000 dos sehari. Dan ini menjadikannya PPV kedua terbesar di seluruh Malaysia selepas PWTC. Bagi pendaftaran untuk tempahan slot vaksinasi AstraZeneca pusingan kedua, kita telah membuka sistem tempahan slot untuk vaksin AstraZeneca secara sukarela di bawah inisiatif pelawaan pengambilan vaksin AstraZeneca mula hari Ahad. Pusingan kedua ini buat permulaannya memberi keutamaan kepada warga emas berumur 60 tahun ke atas sebagai usaha untuk memberikan perlindungan kepada golongan tersebut. Sebanyak 1.26 juta dos diperuntukkan untuk pusingan yang kedua yang dapat dilakukan berikutan penghantaran terkini yang telah kita terima pada 21 Mei yang lepas, dan satu lagi penghantaran baru AstraZeneca daripada kemudahan COVAX yang akan kita terima pada hujung bulan ini. Daripada jumlah dos yang kita terima, agihan kita telah buat kepada negeri Pulau Pinang, negeri Johor, Sarawak, Selangor dan Kuala Lumpur. Jumlah terkini yang telah berdaftar untuk pusingan kedua AstraZeneca adalah seramai 228,347 slot setakat ini. Pemberian untuk AstraZeneca bagi pusingan kedua ini akan melibatkan 4 PPV baru selain daripada PPV yang sudah sedia ada. PPV baru ini adalah Setia Spice Arena di Bayan Lepas Pulau Pinang, Persada Johor International Convention Centre di Johor Bahru, Borneo Convention Centre di Kuching, Sarawak, dan IKBN Miri di Sarawak. Sementara itu, individu yang telah ada dalam senarai menunggu pada pusingan 1
mereka akan dimasukkan secara automatik di dalam pusingan yang kedua. Saya juga ingin memaklumkan bahawa oleh kerana tempahan bagi slot AstraZeneca pusingan yang kedua bagi warga emas adalah dalam lingkungan 228,000 dan kita telah memberi beberapa hari yang dikhususkan untuk warga emas, maka CITF telah putuskan bahawa untuk kemudahan AstraZeneca pusingan kedua di Lembah Kelang, di Pulau Pinang, di Johor, di Kuching Sarawak dan di Miri Sarawak akan dibuka kepada orang ramai di bawah usia 60 tahun pada jam 12.30 hari Rabu 26 hari bulan Mei esok. Kita akan memberi keutamaan masih kepada warga emas untuk tempoh hari ini dan pagi esok, dan kita akan terus memberi keutamaan kepada warga emas dalam program imunisasi COVID-19 Kebangsaan melalui janji temu yang akan kita beri untuk PPV biasa, iaitu Mainstream National Immunization Program akan tetap memberi keutamaan kepada warga emas. Tetapi untuk mempercepatkan slot appointment untuk AZ pusingan yang kedua, kita akan buka seperti mana yang saya sebutkan tadi pada hari esok pukul 12.30. Ya. Penghantaran vaksin pada penghantaran bekalan vaksin seterusnya dijadualkan tiba adalah seperti berikut. Bagi Pfizer sebanyak 260,910 dos akan tiba pada minggu ini. Ini akan menjadikan jumlah dos vaksin daripada Pfizer yang telah dihantar adalah 2,751,840 dos. Sebanyak 320,000 dos vaksin daripada Sinovac yang dibotolkan oleh Pharma Niaga turut akan diberikan pada minggu ini. Ini adalah penambahan kepada 500,000 vaksin Sinovac yang telah tiba lengkap pada 21 hari bulan Mei daripada negara China. Seperti biasa, Pfizer dan Sinovac akan terus diedarkan di PPV-AM di bawah program imunisasi COVID-19 Kebangsaan arus perdana mainstream, sementara AstraZeneca akan dihantar ke PPV-AZ untuk inisiatif opt-in sukarela. Saya juga ingin memaklumkan bahawa CITF memandangkan berlakunya kesesakan di beberapa PPV di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur telah membuat keputusan untuk memindahkan 4 PPV AM Kuala Lumpur ke 2 PPV yang bersaiz mega yang akan kita buka dalam masa yang terdekat. PPV yang akan dipindahkan ini adalah PPV Stadium Titi Wangsa, PPV Dewan Komuniti Penyelaras. Kedua-dua PPV janji temu ataupun temu janji untuk PPV tersebut akan dipindahkan kepada MyTech, iaitu Dewan Persidangan MyTech di Jalan Duta Jalan Kuching, dan operasi PPV MyTech akan bermula pada hari Khamis 31 hari bulan Mei. Mereka yang terkesan akan diberikan semula butiran janji temu dengan lokasi baru adalah individu yang telah menerima janji temu pada 31 Mei hingga 6 Mei sama ada di Stadium Titi Wangsa ataupun di PPV Dewan Komuniti Penyelaras. Dan kita akan maklumkan kepada mereka pertukaran lokasi tersebut. Sementara itu, janji-janji temu di Kompleks Sukan Desa Tasik dan juga di PPV Kompleks Komuniti Muhibah akan semua dipindahkan ke PPV Axiata Arena Stadium Nasional Bukit Jalil ataupun Kompleks Sukan Bukit Jalil.
PPV Axiata Arena akan bermula pada 7 Jun. 7 Jun dan semua janji temu yang akan diberikan di PPV tersebut adalah janji temu yang baru. Tidak ada janji temu yang perlu dijadualkan ataupun dipindahkan kepada Axiata sebab belum lagi dikeluarkan janji temu untuk kumpulan-kumpulan tersebut. Hanya mereka yang mempunyai janji temu antara 31 hari bulan Mei dan juga 6 hari bulan Jun ya akan dimaklumkan supaya mereka pergi ke PPV MyTech dan bukannya PPV Stadium Titi Wangsa atau PPV Dewan Komuniti Menjelara. Jadi keempat-empat PPV ini akan kita tutup bagi keselesaan orang ramai, golongan OKU, golongan warga emas yang akan dilayan dengan lebih baik lagi di PPV yang lebih besar, yang lebih selesa ini. CITF dengan kerjasama Jabatan Penerangan Malaysia, Kementerian Komunikasi Multimedia serta persatuan-persatuan wartawan di semenanjung Malaysia, Sabah dan Sarawak telah mengumpulkan sebanyak 5,867 nama petugas media daripada 144 agensi media berdaftar. Dengan itu, CITF telah membuat keputusan untuk kita memberi janji temu kepada pengamal media secepat mungkin apabila kita telah terima semua butiran petugas-petugas media yang saya sebutkan tadi. Ini adalah sedari dengan usaha untuk melindungi mereka yang sentiasa berada di barisan hadapan, di mana keputusan telah pun diberi untuk kita mendahulukan golongan guru dan juga pengamal wartawan ataupun pengamal media. Bagi vaksinasi untuk ibu mengandung dan ibu menyusu. Ibu mengandung adalah dinasihatkan untuk mendapatkan konsultasi daripada doktor masing-masing. Bagaimanapun mengikut panduan yang telah dikeluarkan, pengesyuran adalah untuk golongan ini divaksinasi dalam tempoh 14 hingga 33 minggu hamil. Bagi mengenal pasti golongan ibu mengandung dan ibu menyusu, satu ciri baru di MySejahtera akan diperkenalkan pada hujung minggu ini. Dan apabila ciri ini dikeluarkan oleh MySejahtera, ibu mengandung dan ibu yang sedang menyusu bolehlah mengenal pasti diri mereka melalui MySejahtera untuk janji temu diberikan kepada mereka bagi menerima vaksin yang disyorkan untuk diberikan kepada mereka. Contoh bagi ibu hamil antara tempoh 14 hingga 33 minggu hamil, vaksin Pfizer adalah vaksin yang disyorkan. Itu adalah antara perkara-perkara yang nak dibangkitkan berkenaan dengan PIK pada hari ini. Untuk makluman berkenaan dengan usaha menguruskan wabak pandemik COVID-19, saya serah kepada Yang Berhormat Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Adham Baba. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Yang Berhormat Menteri Musti YB Khairy Jamaluddin dan juga para pengamal media yang hadir dan juga melalui sidang telekonferensi. Saya melaporkan kes-kes melalui National Institute of Health KKM terhadap kes-kes dan juga indikator pada Epic Week ke-20. Untuk Epic Week ke-20 iaitu sehingga 22 Mei, kita dapati bahawa average kes pada Epic Week ke-20 adalah seramai 5,541 kes sehari. Dan ini menunjukkan peningkatan sebanyak 32% peningkatan berbanding dengan Epic Week ke-19. Untuk active case, kita pada minggu ke Epic Week ke-20, seperti mana saya maklumkan tadi, terdapat 47,646 average active case yang direkodkan pada Epic Week ke-20.
Ini menunjukkan bahawa 19.6% penambahan increase of average active case berbanding epic week ke-19 dan alhamdulillah kita telah pun rekodkan those who recover from COVID-19 iaitu seramai 449,234 cases. Ini merangkumi sebanyak 88.9% total cumulative case yang direkodkan sembuh. Untuk kes kematian, pada epic week ke-20 seramai 333 jumlah kematian direportkan. Ini merupakan average sebanyak 48 kes kematian sehari direkodkan. Untuk itu, untuk epic week ke-20 berbanding epic week ke-19 terdapat peningkatan 59.3% penambahan kes kematian direkodkan. Untuk kes di ICU, pada epic week pengakhir epic week ke-20, 652 kes direkodkan berada di ICU dan average untuk epic week ke-20 ialah seramai 573 kes untuk sepanjang minggu epic week ke-20. Ini menunjukkan terdapat penambahan kes-kes di ICU sebanyak 23.8% berbanding dengan epic week ke-19. Untuk kes-kes yang memerlukan ventilator ataupun pemakaian ventilator, kes-kes di ICU yang direkodkan pada epic week ke-20 yang memerlukan ventilator ialah seramai 370 kes, iaitu 56.7% daripada keseluruhan yang berada di ICU. Dan untuk epic week ke-20, average yang menggunakan ventilator di ICU ialah seramai 313. Ini menunjukkan terdapat peningkatan mereka yang terpaksa digunakan ventilator kepada mereka iaitu sebanyak 29.3% berbanding dengan epic week ke-19. Untuk testing capacity, kita telah pun melaksanakan sehingga epic week penghujung 20 sebanyak 11,100,126 jumlah ujian dilaksanakan di lapangan. Dan untuk average epic week ke-20, kita telah rekodkan sebanyak 655,117 test telah dibuat dalam epic week ke-20 di negara kita. Ini menunjukkan sepanjang epic week ke-20 purata 93,588 ujian dilaksanakan sepanjang epic week ke-20. Ini telah menunjukkan bahawa kita merekodkan 41% penambahan ujian dilaksanakan di lapangan di epic week ke-20 berbanding epic week ke-19. Dan positivity rate yang kita kesan semasa epic week ke-20 ialah 5.9% test positivity. Untuk itu, kita dapati bahawa RT ataupun R value iaitu potential for continued transmission of SARS-CoV-2 ataupun resurgence of case pada ketika epic week ke-20 ialah 1.19 iaitu RT yang direkodkan. Untuk kluster pada epic week ke-20 kita telah merekodkan sebanyak 535 aktif kluster. Dan pada minggu epic ke-20 terdapat peningkatan aktif kluster sebanyak 69 kes ataupun 14.8% peningkatan. Dan kita telah isytihar penamatan kluster sebanyak 56 pada epic week ke-20 dan pada epic week ke-20 sebanyak 125 kluster baru direkodkan. Untuk itu saya ingin menyatakan di sini bahawa terdapat 23% peningkatan kluster baru berbanding dengan epic week ke-19. Kluster-kluster yang menunjukkan kehadiran ataupun direkodkan yang tinggi ialah kluster daripada tempat kerja ataupun workplace, iaitu 46 kes baru kluster tempat kerja, iaitu merangkumi 36.8%. Yang kedua tertinggi ialah kluster yang melibatkan kegiatan keagamaan ataupun religious activities,
30 kluster iaitu 24%. Ketiga ialah 3 kluster daripada komuniti iaitu 38 kluster telah direkodkan 30%. Selain daripada itu 9 kes ataupun 7.2% daripada institusi pendidikan dan 1.6% atau 2 kluster daripada kumpulan berisiko tinggi. Jadi saya dapati bahawa kluster workplace ataupun tempat kerja Epic Week ke-19 direkodkan 44 kluster, tetapi pada Epic Week ke-20 46 kluster. Ada peningkatan 4.6% dalam kluster Epic Week, dan kluster religious activity daripada 19 kluster pada Epic Week 19 meningkat kepada 30 kluster pada Epic Week ke-20, iaitu peningkatan sebanyak 57%, dan diikuti dengan komuniti daripada 23 kluster Epic Week 19 kepada 38 kluster pada Epic Week 20, peningkatan 65%. Untuk movement control order ataupun lokaliti di mana EMCO telah pun digazetkan pada 12 Mei hingga 7 Jun, kita telah pun meletakkan MCO bawah MCO 3.0 iaitu sebanyak 148 lokaliti dalam negara kita telah pun diletakkan di bawah Enhanced Movement Control Order ataupun PKPD, iaitu 39 lokaliti di Pahang, 37 lokaliti di Kedah, 29 lokaliti di Terengganu, 17 lokaliti di Sarawak, 9 lokaliti di Sabah, 6 lokaliti di Kelantan, 6 lokaliti di Perak, 3 lokaliti di Johor, 2 lokaliti di Melaka. Akhir sekali, saya ingin menyatakan tentang rujukan genom. Rujukan genom yang telah pun kita laksanakan di negara kita pada sehingga 24 hari bulan Mei. Kita update tentang genome sequencing. IMR telah pun mengendalikan 36 genome sequencing antara 17 Mei hingga 23 Mei dan telah pun mengesan lagi sebanyak 13 kes yang datang daripada variant of concern dan 23 kes daripada non-BOC. 13 kes daripada BOC adalah 12 daripada South African variant iaitu B1351 detected dikesan di Kedah, Perlis, Pulau Pinang, Selangor dan Johor. Dan satu daripada variant B1617.2 iaitu detected oleh Malaysia, warga negara Malaysia, di mana berada dalam satu penerbangan dengan warga nationality India. Daripada 12 South African variant B1351, satu orang menemui kegagalan dan meninggal dunia di Hospital Tuanku Fauziah Perlis, dan 2 orang lagi iaitu di ICU, iaitu di Tuanku di Perlis dan juga satu di Sungai Buloh. Untuk non-BOC local lineage including 17 kes daripada variant B1524 lineage dan 6 kes daripada B1466.2 lineage, iaitu seorang telah pun menemui kegagalan atau meninggal dunia. Jadi sehingga kini kita telah pun membuat sebanyak 488 rujukan genom yang telah pun menemui beberapa kes-kes daripada varian South African, UK, Nigeria, India dan juga varian daripada South Africa. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Saya buka kepada soalan-soalan. Yang kita minta Dr. Sabah moderate. Good afternoon. YB, can you hear me? Yes, I can hear you. I'm Ishwari from Malay Mail. Yep. YB, I have few questions. I'll really try to keep it very fast so my other friends can ask as well. Now, the first question, on Sunday night, the Prime Minister during his interview said that anyone can buy the vaccines for COVID-19 as long as it is NPRA approved. Now, you had previously also said that, but you also mentioned that those who wish to buy and donate the vaccines to any states can make an official donation to the federal government, which will be passed to the intended states. But given how many are still complaining about the vaccination phase and the increasing number of cases daily,
Would this requirement to use the federal government as the middleman for such donations be reviewed to allow direct donations to states? Because Penang Assemblyman Chong Eng had also called for the decentralization of the COVID-19 vaccine procurement to speed up our vaccination rate. Your comments, please, sir. The donation to the federal government is just one option. If you want to donate to the state government, you can do so also. But it must come from a source that has been approved by the NPRA. So, for instance, if there are state governments who want to receive a donation, that are donations that are genuine, that are legitimate, that when we check with the vaccine producer, they know about it, then there is no restriction for any state government to receive any donation. Donation to the federal government was only an option if that's what you want to do, but you can donate straight to the state government, you can donate to the federal government, you can buy straight from the source, the factory, whichever factory it is. But you have to make sure that the source where you want to buy from is registered and approved by NPRA again. I hope that's clear, yeah? Okay, sir, another question. Now, the Selangor state government had recently announced that employers who wish to procure the COVID-19 vaccines for their staff can register through the Selangka application, their state application. But the state government has yet to clarify the process by which this vaccine will be administered, nor the source of the vaccines. Could you please elaborate on how this is going to be done, YB? We received news on Malay Mail. We received news that some companies are already offering vaccines for their staffs. I understand previously you said that private hospitals can apply to procure vaccines, but it has to go through the ministry. Can these private hospitals then link up with private companies to offer these vaccines? Your comments, sir. As I said again, private hospitals can go ahead to try to procure vaccines from sources and suppliers that have been approved by the NPRA. Yeah. And as of today, there are only 3 vaccines that have been approved for use in Malaysia. That is Pfizer, AstraZeneca, and Sinovac. As far as I know, Pfizer and AstraZeneca only sell to national governments around the world. For Sinovac, the order from the federal government must be fulfilled in its totality before they can sell to private entities or state governments. That is the condition that we have given Sinovac, as well as Sinovac's local product registration holder, which is Pharmaniaga, that the federal government's order in its entirety must be fulfilled first before there is any sale to any private entity or state government. This is because we have to prioritize the National Immunization Program, where we give vaccines for free to everyone who is a resident of Malaysia. As far as the details of the program that is being run by the Selangor state government, you'll have to ask the Selangor state government, because that's not under the National Immunization Program, which is free of charge. Astro Radio. Hi, YB, KJ. This is Al Firdaus from Astro Radio. My question is for you. The first one is about, you said a new feature will be on MySejahtera for pregnant and lactating mothers. According to JKJAV, the AstraZeneca vaccine is now available for lactating mothers. Are you going to reserve the AstraZeneca vaccine for these mothers, or and for pregnant women as well, the Pfizer? Is there a reserved batch for these mothers? We will make the vaccines which are recommended for pregnant mothers, as well as lactating mothers or breastfeeding mothers, available for them. So the advisory right now is that Pfizer can be given for both mothers who are pregnant or soon to be mothers, as well as mothers who are breastfeeding, and the AstraZeneca vaccine can be given to lactating mothers. We'll be making a decision on whether or not AstraZeneca can be given to pregnant mothers at the JKJAV meeting on Thursday, where policy and clinical decisions are made. But the instructions have been given that if you are
lactating or breastfeeding, you can receive both the Pfizer and AstraZeneca vaccine. And if you are pregnant, for now, we will allocate you an appointment to get the Pfizer vaccine. And that feature on My Sejahtera will be launched over the next couple of days. And pregnant mothers will be able to identify themselves on My Sejahtera for us to allocate the appointments with the relevant vaccines that have been recommended according to clinical guidelines that have been issued by the Ministry of Health. Okay, thank you very much. Code Blue. Good afternoon, Datuk Seri Dr. Adham and YBKJ. I have two questions for Dr. Adham and a few more questions for YBKJ. So first, Dr. Adham, which hospitals or states are already triaging critical COVID-19 cases for ICU care? Are these facilities prioritizing those with higher chance of recovery for admission to ICU unit, while those with poorer chances of recovery are sent to repurposed or general beds? And my second question is, how many critical non-COVID cases have been stepped down from ICU units to make way for COVID cases? In Sidang Hospital, for example, there are 55 COVID ICU cases, but only 52 total ICU beds for both COVID and non-COVID cases. And for YBKJ, does Pharma Niaga have any production problems? According to Datuk Seri Ismail Sabri, Pharma Niaga has received 1.4 million finished Sinovac vaccines from China and will get another 3 million in June. So that is a total of 4.4 million, which is more than a third of the 12 million government order. And is Pharma Niaga's average timeline for manufacturing fill and finish Sinovac vaccines to distribution 3 months? What is the estimated time for manufacturing, quality control tests, and the lot release approval process by NPRA? What is the expiry date for the unfilled vaccines? And the final question is, what is the government's new vaccination strategy to get ahead of the new variants circulating in Malaysia? Sinovac hasn't released any data on its effectiveness against new variants, so will the government focus on Pfizer and AstraZeneca vaccination? A new Public Health England study showed only 33% effectiveness for both Pfizer and AstraZeneca vaccines after first dose against the Indian variant, but 88% for Pfizer and 60% effectiveness for AstraZeneca after second dose. So will the government delay second Pfizer dose to 6 weeks to cover more people with first dose, or maintain 3-week interval for Pfizer? Yeah, that's all from me. Terima kasih. Which hospital or states already triaging critical COVID-19 cases for ICU care? As for the answer, our hospital are trying our best to provide appropriate level of care to all patients, including non-COVID patients. The management of each patient are based on clinical judgment, which are in the best interest of the patient. Even though we don't deny the possibility to palliate a patient if situation gets worse, we are maximizing our effort to optimize our resources by getting more personnel which are expert to conduct the service at ICU level and ventilator level, using modified standard and level of care to enable us to provide appropriate treatment to all. So second question is about stepping down care of cases. Yeah, we have increased number of ICU beds, as I mentioned earlier, allocated for COVID-19 from around 580 beds in early April 2021 to a significant number, which is 159 beds total nationwide today, or in additional of 479 beds. The beds were created through repurposing. The mechanism is we use repurpose or converting ordinary ward to critical care wards, and through allocating more existing ICU bed for COVID-19 care at the expense of non-COVID patients. This is we do. At the moment, 66% of total ICU bed in COVID-19 hospital has been allocated for COVID-19 patients, thus reducing the chance of non-COVID patients to receive critical care. Nonetheless, the step-down care are for those patients
showing recovery from acute critical cases and thus creating more bed for new cases requiring critical care. The utilization of this COVID-19 ICU bed is currently at 94%. Thank you. Pharmaniaga has no problems with production, which is progressing as planned. We are confident that Pharmaniaga will be able to meet its contractual obligation in terms of the quantity and also the delivery timeline. Pharmaniaga is bringing in additional finished products on its own initiative to help the government in expediting the national immunization program. And I think this additional procurement can also address the need for us to ramp up the vaccination process in the month of June. Now, on the question of the average timeline, at the moment, the capacity of Pharmaniaga fill finish is 500,000 doses a week. Why did it take from February until May to distribute the fill finish product? That was because there was a need by NPRA to undertake product process validation and stability testing that was used for final approval. That process took about 10 weeks to complete, where it had to pass multiple tests, submissions of data, and reports that were needed by NPRA. Now, this addresses the question that has been circulated on WhatsApp and social media platforms about the quality of the fill finish product that Pharmaniaga is manufacturing. Because of the stringent process validation that was required by NPRA, and because of the continuous quality control testing, as well as lot release inspections that are done by NPRA. This means that the fill finish product that comes out of Pharmaniaga's plant in Puchong is of the same quality as the Sinovac vaccine that we received from the Sinovac factory in Beijing, China as finished product. Therefore, I would like to completely deny and also completely refute the point saying that the fill finish product by Pharmaniaga is of an inferior quality to the finished product that comes in from the Sinovac factory in Beijing, China. This allegation is most irresponsible, and if we find out who has been spreading this allegation, we will ensure the full force of the law comes down on that person. Now, as far as the government's vaccination strategy with regards to new variants, our strategy remains unchanged. We must give whatever vaccine is available to whoever wants to be vaccinated as quickly as possible. We know that the AstraZeneca vaccine and the Pfizer vaccine is effective in its full 2 doses against the new variants. Sinovac is also expected to publish effectiveness data on the new variants next month. And we have seen from early correspondence that it shows effectiveness against the new strain. Now, as far as the dosing interval for AstraZeneca, for now it is maintained at 12 weeks in Malaysia. As far as the dosing interval for Pfizer is concerned, at the moment it's 3 weeks. There has been a suggestion that we increase the dosing interval to ensure that more people have some degree of protection rather than a smaller number of people having complete protection. This matter will be discussed at the JKJAV meeting on Thursday, as it involves clinical advice for the national immunization program. We will certainly take into consideration emerging data that is coming out of the United Kingdom, suggesting that the full 2 doses are required for effective protection against the new variants. But this has been a suggestion that has been made for us to increase the number of people who have been protected. We will deliberate on Thursday, decide on Thursday, and we will announce accordingly. Thank you. Rita Harian. Assalamualaikum, YB. Saya ada beberapa soalan. Okey, satu laporan daripada Kota Berita di Age Market mempersoalkan kadar pemberian vaksin
yang agak lambat berbanding jumlah vaksin yang sudah diterima. Laporan tu menyebut 1.56 juta dos vaksin. Apa yang menyebabkan kelewatan ni dan apakah dasar yang digunakan ketika ini termasuk jarak masa antara dos pertama dan dos kedua menyumbang kepada kelewatan ini ataupun kelewatan memberi kelulusan bersyarat tu sendiri yang menjadi penyumbang. Kemudian adakah PICK akan bangunkan dashboard seperti di Kanada untuk lebih telus dalam menunjukkan pemberian vaksin COVID, sebab ada ramai orang persoalkan kenapa lambat dan sebagainya. Apa dia selain membangunkan apa? Dashboard. Oh, okey, ya. Okay. Dalam saya nak jawab sekejap sebab banyak sangat soalan tadi. Berkenaan dengan pemberian vaksin, kita bekalkan maklumat di laman web vaksincovid.gov.my. Di situ dipaparkan kadar ataupun jumlah yang divaksinasi setiap hari. Setiap hari rakyat boleh melihat kadar vaksinasi kita sama ada meningkat ataupun tidak, ya. Ada beberapa perkara sebelum ini yang mengekang kadar vaksinasi kita dan antara masalah yang terbesar yang dihadapi sebelum ini adalah bekalan vaksin. Dan seperti mana yang saya sebut, masalah bekalan vaksin ini akan mula kita dapat atasi pada bulan Jun dengan penghantaran yang lebih banyak lagi. Dan saya yakin bahawa pada bulan Jun, Julai, Ogos akan menjadi kemuncak program imunisasi COVID kebangsaan dengan penghantaran yang banyak, dengan pembukaan PPV yang lebih banyak dan juga pendaftaran yang meningkat nanti. Kemudian untuk ketika ini ramai yang merungut tak dapat kerana tak didahulukan sedangkan mereka telah daftar terlebih dahulu. Jadi apa cara yang kita nak buat? Sebab kita pun tengok ada report mengatakan bahawa ada yang tak sengaja tak pergi ke PPV untuk ambil pelalian walaupun mereka telah diberikan janji temu. So apa cara lagi untuk dibuat selain daripada nak menasihatkan supaya jangan datang pada hari yang memang bukan mereka sepatutnya dapat vaksin? Kalau sekiranya mereka datang pada hari yang mana mereka tidak ada janji temu, ini akan meningkatkan keberangkalian berlaku jangkitan COVID-19 kerana akan berlaku kesesakan yang tak dapat dikawal. Sebab itu saya merayu sangat kepada orang ramai, jangan datang ke pusat pemberian vaksin sekiranya tidak ada janji temu yang telah pun dihantar melalui MySejahtera ataupun tidak menerima panggilan pada hari tersebut kerana anda telah tersenarai dalam senarai menunggu. Ya, memang betul. Ada yang telah menerima janji temu yang tak datang. Sebab itu setiap PPV ada senarai menunggu yang diberikan kepada mereka. Senarai menunggu ini akan digunakan oleh PPV tersebut untuk buat panggilan. Sekiranya dapat panggilan, pergilah ke PPV sekiranya ada masa yang lapang. Tetapi kalau tidak ada janji temu, kalau tidak dipanggil oleh PPV kerana tersenarai dalam senarai menunggu, jangan pergi ke PPV. Ya, saya minta tolong tunggu untuk giliran anda. Okey, ini soalan untuk Dr. Adham. Pakar Kesihatan ada menyebut dalam tempoh 2 minggu kita melaksanakan self lockdown ni, ia adalah signifikan. Jadi jika katalah selepas 2 minggu kes akan terus meningkat, apakah langkah selanjutnya yang akan dijalankan oleh kerajaan? Dan kemudian saya difahamkan bahawa ada tambahan vaksin Pfizer juga akan diterima, ya, Datuk Seri, boleh clarify on that tak? Terima kasih. Ya, terima kasih. Kita telah pun melalui Menteri Pertahanan mengumumkan bahawa Perintah Kawalan Pergerakan atau PKP di seluruh Malaysia diteruskan untuk tempoh 2 minggu sehingga 7 hari bulan 6 dengan SOP yang diperketatkan dan beberapa SOP yang telah pun diupload dalam MKN portal telah pun dibangunkan dan kita sentiasa dynamically monitor situasi jangkitan dan juga
melihat kepada unjuran yang SIR keluarkan setiap kali berkaitan dengan kadar insiden jangkitan COVID-19. Dan contingency plan memang sentiasa kita prepare supaya kesiapsiagaan untuk merawat dan juga memastikan kendalian atau pengurusan kes-kes merawat COVID di hospital sentiasa mendapat top level management effort, dan juga kita pastikan bahawa sepanjang 2 minggu iaitu significant self lockdown yang kita kempen sekarang ni, iaitu kita mohon supaya masyarakat jika telah pun melihat kepada SOP yang dikeluarkan, iaitu pengendalian sektor ekonomi, ada yang dikurangkan untuk work at home sehingga 80% di sektor awam hingga 60% di sektor swasta, dan juga berkaitan dengan kebenaran untuk bergerak keluar iaitu tidak melebihi 2 orang satu kereta dipatuhi, dan jika tidak ada apa-apa kaitan dengan kehidupan di luar, kita digalakkan untuk self lockdown. Kerana self lockdown telah pun diimplement di negara-negara lain setakat ini, terutama di Taiwan, dan juga kejayaan telah pun dilihat di beberapa negara lain terhadap kendalian self lockdown ataupun kawalan kendiri untuk kita terus putuskan rantaian penularan jangkitan COVID-19 di negara kita. Untuk itu kita akan melihat kesannya dalam masa seminggu, dan juga pada 7 hari bulan 6 kita akan buat keputusan. Dan ketika ini kes-kes yang direkodkan adalah berdasarkan kepada kes-kes jangkitan yang berlaku pada sebelum dan juga pada raya. Sebagai contoh, kluster yang wujud pada hari ini iaitu pada 24 Mei yang direkodkan semalam, sektor-sektor yang merekodkan kluster keagamaan iaitu 40 kluster direkodkan. Dan saya ada detail di sini iaitu kluster keagamaan banyak berlaku di Johor 19 kluster, Selangor 13 kluster, dan juga di negeri lain seperti Melaka, Negeri Sembilan, Kelantan. Jadi kluster keagamaan ini berlaku sepanjang bulan puasa yang lepas sehinggalah hari raya, dan kluster-kluster ini meningkat bergantung kepada pergerakan atau mobilisasi orang ramai. Jika kita dapat kurangkan mobilisasi, bermakna virus chances untuk hidup, maka arti dia akan turun kepada less than 10, dan kita dapat melemahkan transmisi serta kita dapat bendung COVID-19. Terima kasih. Okey, seterusnya bernama. Hai YB. Ya. Okey, YB, saya ada satu soalan untuk YB. Contoh ada satu soalan dari warga Johor yang mana mengenai pendaftaran sukarela untuk suntikan AstraZeneca dalam kalangan warga MAS, yang mana mereka menghadapi masalah transportation. Contohnya kalau diorang dari Segamat, PPV berdekatan adalah di Johor Bahru yang mana ambil masa 3 jam perjalanan. So adakah cadangan saya nak banyak soalan so soalan direct to the point. Untuk Johor, kita buat masa ni hanya buka di pesada di Johor Bahru. Walaupun terbuka untuk semua negeri Johor, buat mereka yang nak dapatkan kemudahan tersebut mestilah membuat persiapan untuk pergi ke pusat vaksinasi. Jadi buat masa ni hanya PPV di pesada di DB saja. Okey, untuk Dr. Adham, untuk sebagaimana kita tahu, masa pertembungan LRT semalam kini dirawat di HKL. Jadi macam mana petugas kesihatan di sana menguruskan antara rawatan untuk masa LRT dan juga COVID? Ya, kaki tangan kita telah melaporkan di HKL seramai 64 cases dimasukkan ke ward di HKL. 6 kes kritikal, 3 kes memerlukan rawatan ventilator, dan 3 kes lagi sedang berada di bilik pembedahan untuk kita monitor dan juga rawat. The rest of the case adalah yang tidak serius tetapi perlukan rawatan di ward kecemasan dan juga ward surgical. Ward COVID di SKL masih lagi tidak terganggu. Kita masih lagi dapat menggunakan resources kita. Ventilator kita telah pun allocate untuk certain cases di COVID-19 ward dan ICU serta critical care unit.
ward surgery kita telah activate dan telah pun menempatkan kes-kes yang boleh kita kendalikan sehingga lewat tengah hari tadi. Bermakna kes-kes yang serius kita perlu alihkan mereka ke ICU untuk diventilate 6 kes, 3 dalam yang confirm dan 3 lagi dalam bilik bedah. The rest kita akan pastikan mereka dirawat di ward surgical yang telah pun kita allocated last night dan repurposed untuk tujuan tersebut. Dan ia tidak mengganggu kegiatan biasa dan juga kegiatan merawat COVID-19 cases di HKL. Terima kasih. Okay, we're limiting it to one question per person. Banyak soalan-soalan ya. So one question per person. Dayak Daily. Hello. Can you hear me, YB? Yes, I can hear you. Okay, YB. So right now the SZ registration opening is only open to the people of Kuching and Miri, right? So I want to ask, why is that so when other division, especially Cebu, they tops in daily cases almost every day and it also records highest number of deaths. So Bintulu division is also recording a surge in cases. So shouldn't these two big divisions be prioritized as well? When will SZ vaccine rollout open to Cebu and Bintulu? For the other divisions, we will be allocating more of the Pfizer and the Sinovac vaccines for the other division. AstraZeneca is an opt-in program, so we decided to focus on the 2 biggest cities in Sarawak. But for the divisions like Cebu, which are experiencing quite a high number of cases, we will be sending additional above and beyond the normal allocation to Cebu from Sinovac and Pfizer. Next. Maybe saya tertinggal satu soalan tadi pasal vaksin Pfizer tadi tu. Ya, kita telah diumumkan bahawa vaksin kita ada banyak portfolio, tetapi untuk vaksin Pfizer kita telah pun dapat kepastian bahawa bekalan Pfizer mengikut jadual. Vaksin Pfizer yang ada pada hari ini adalah berkaitan dengan hantaran terus daripada Pfizer di burst Belgium direct ke negara kita, dan Pfizer very special, kita tak boleh accommodate sekali banyak kerana dia perlukan storage at -70 at the moment lah. Tapi berita baru yang kita dapati, next Pfizer shipment temperature will be at -20 only. So this is good news for us untuk kita laksanakan lebih banyak vaksin Pfizer digunakan di lapangan. Okay, next. Hi, Shannon here from Straits Times. Okay. Prime Minister mentioned on Sunday that the minister, I presume that's you, YBKJ, gave an assurance that sufficient doses are expected to arrive early. Hence, that herd immunity can be reached before the end of the year. Can I draw you out on whether you believe this can even open the possibility of herd immunity being achieved earlier than December, as in earlier this year? Thank you. That depends on various factors. That depends on the development of the variants, whether the variants continue to mutate, and if it continues to mutate, whether the existing vaccines that we have continue to be effective against the virus. It also depends on whether or not we can ensure that those who have not been registered will also come forward after we finish everyone who's been registered to be vaccinated. So in terms of the supply, I'm confident that we can cover as many people as possible before the end of the year. But the 2 caveats that I put forward, whether or not we can achieve herd immunity, really depends on how this virus continues to mutate. And secondly, whether or not we can get people who have not been registered to come forward to receive the vaccines. So I forecast that after September, October, we will have a different problem on our hands, which is that vaccinations rates may plateau as we finish vaccinating everyone who has registered, and we will have to start looking for people who have not registered in order to vaccinate. Next. Yep. Assalamualaikum.
Salam. Assalamualaikum YB, KJ dan juga Datuk Seri Dr. Adham. Okey, saya nak tanya, sebelum ni 2 hari lepas Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob ada maklumkan bahawa vaksin Sinovac yang dikeluarkan ataupun dibotolkan oleh Pharma Niaga adalah satu-satunya di dalam dunia yang halal dan disahkan halal di dalam dunia. Okey, jadi timbul persoalan dan pertanyaan, bagaimana pula dengan vaksin-vaksin lain? Adakah vaksin lain tidak halal? Maksud Yang Berhormat Datuk Seri Ismail Sabri adalah vaksin Sinovac telah mendapat sijil daripada Majlis Ulama Indonesia yang mengatakan bahawa ia adalah halal. Ini tidak bermaksud bahawa vaksin lain mengandungi apa-apa ramuan yang menyebabkan vaksin-vaksin tersebut itu haram. Malah kita telah buat semakan kepada ramuan vaksin Pfizer dan AstraZeneca dan dapati bahawa tidak ada apa-apa ramuan dalam itu yang datang daripada khinzir sebagai contoh. Next. Okay. Hi, YB. My question is to YB Khairy. So what is the outcome of investigation on the cases of vaccine underdosing for AstraZeneca? What is the government doing to reassure people who are now second guessing whether they got the full vaccine dose? And what is the government doing to reassure that this won't happen again? Yeah, thank you. So what we have done is that we have issued with immediate effect after the incidents were identified a new SOP, which is that the vaccinator will have to show the person that is being vaccinated the syringe, and to show the person who's been vaccinated that the syringe has been filled to the required quantity based on the vaccine. And after the vaccine receiver is happy that the syringe contains the required dose amount, then and only then can they vaccinate the person. Next. Hi, good afternoon. How many doses of AstraZeneca vaccine have been allocated to Sarawak? We have allocated 152,800 AZ vaccines for this round to Sarawak. Next. Hi, YB. Lisa here from BFM. Just wanted to, because I think people have been confused about private hospitals running vaccination programs because now they've been being used as PPV. So I was wondering if you can just provide the public some clarification on private hospitals being used as PPVs, and also have one question. All right. Okay. Thank you. So private hospitals and also private GP clinics have been roped in as part of the National Immunization Program. They are PPVs under the National Immunization Program, and the federal government pays them to vaccinate people under the National Immunization Program. My Sejahtera will allocate appointments to people and they will allocate it based on the nearest PPV. That is the current modus operandi. If there is a private hospital that is part of the National Immunization Program, then you may be allocated an appointment at the private hospital. And it's the same as other PPVs. You will receive your vaccination free of charge. The vaccination program that's currently underway in private hospitals are all part of the National Immunization Program, which is free of charge. Next. Hi YB, this is Nick here from FMT. Some breastfeeding moms were previously rejected at PPV centers because they were going for AstraZeneca. Before this, they were supposedly not suitable. And now that CITF has updated their guidelines and they say it's suitable, do they have to re-register or will a new appointment be set for them? Thank you, YB. Yeah, we will ensure that those breastfeeding mothers who have been rejected will reach out to them, or they can reach out to the hotline in order for us to reallocate the appointments.
YB and Datuk Seri Joseph from the Star here. Labuan recently has seen a surge in cases. They have the highest RT, 1.7, I think. Is the government aware about the situation, and while they ramp up the vaccination program over there, since it's a small island, it's faster to vaccinate all of them? Thank you. Ya, Labuan ada kluster yang kita panggil kluster layangan, di mana dia telah menjangkiti komuniti. 3 minggu lepas beberapa warga negara luar negara yang menaiki kapal terbang daripada KL ke Labuan telah pun membawa jangkitan dan telah dilaporkan menjangkiti komuniti di Labuan, dan betul ada research of cases di Labuan, dan kita telah mengambil tindakan untuk memastikan bahawa Labuan juga dikendalikan di bawah pengurusan MCO 3.0 dengan SOP yang diperketatkan. Di Labuan aktiviti ekonomi sangat rancak dan juga melibatkan banyak penggiat ekonomi di sektor oil and gas. Aktiviti sign in dan sign off yang dilihat ketara berlaku di Labuan, dan juga kedatangan mereka yang datang dari Sarawak dan Sabah ke Labuan untuk mendapatkan aktiviti sign in dan sign off berlaku. Untuk itu kita telah pun menyediakan tambahan PKRC ataupun pusat kuarantin dan rawatan berisiko rendah, ditambahkan bukan saja di hospital setting tapi di beberapa bangunan awam, dan kita telah bekerjasama dengan Perbadan Labuan untuk menyediakan another PKRC pada kes-kes yang dikatakan meningkat dengan mendadak. Dan untuk aktif vaksinasi, saya yakin CITF akan membuat keputusan untuk pastikan Labuan sebagai industrial state ataupun industrial area yang mungkin kita boleh mengumumkan langkah-langkah vaksinasi yang tepat dan bersasar lepas mesyuarat JKJAV pada Khamis. Ya. Okay, ada last one. Dah habis. Huh? YB, I have a question. Who's this? This is Nina from Bernama, okay. Strategic Writing. I'm curious about the reports of side effects. It has been over 2 weeks since AstraZeneca opt-in has started. So I was wondering, what are the reports of side effects you have received, how bad it is, how many, and other stuff. Minister of Health answer. Okay, bahagian regulatory farmasi negara ataupun NPRA melakukan pemantauan ke atas kesan adverse susulan imunisasi ataupun AEFI bagi semua vaksin yang berdaftar di Malaysia, termasuk semua vaksin yang akhir ini diperolehi termasuk AstraZeneca. Oleh kerana program PIK ini merangkumi skala populasi yang besar, aplikasi MySejahtera juga digunakan untuk mengumpul data EFI. Maknanya dua saluran, iaitu pertama melalui bahagian regulatory farmasi negara, yang kedua mereka juga respon to MySejahtera. Untuk itu, sejak mula program imunisasi COVID-19 Kebangsaan, sebanyak 44.8 respon kendiri bagi setiap 1,000 dos telah diterima melalui aplikasi MySejahtera bagi kes AEFI yang biasa dan minor. Kes itu melibatkan kesakitan di tempat suntikan, sakit kepala, keletihan, dan juga antara merupakan kesan adverse yang sering dialami oleh para penerima vaksin. Ya. Untuk EFI melalui NPRA, laporan 4.2 diterima setiap 1,000 dos. Daripada pelaporan ini, hanya 0.1 bagi setiap 1,000 dos vaksin yang diklasifikasikan sebagai serius yang memerlukan rawatan lanjut dan kemasukan di hospital. Dan untuk maklumat, sebilangan besar kes tersebut hanya memerlukan kemasukan jangka pendek ke hospital dan boleh di-discharge setelah mendapat pemerhatian dan juga rawatan yang sesuai yang diberikan. Manakala mereka yang memerlukan rawatan berterusan, setakat ini tidak ada. Okay, terima kasih. Thank you everyone. See you next week.
Recording stopped.